tidak menerima sebarang laporan terbaru berkaitan ancaman virus ransomware setakat ini di seluruh negara oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Menterinya Datuk Sri Wilfred Madius Tangau mengakui serangan cyber ransomware masih terkawal di bawah pemantauan pihak Cyber Security Malaysia. Beberapa laporan berkaitan isu itu yang diterima kementerian sebelum ini disahkan palsu dan bukan dari jenis ransomware. Walau bagaimanapun, masyarakat dinasihatkan untuk melaporkan kepada pihak Cyber Security Malaysia jika terdapat sebarang insiden mencurigakan yang melibatkan virus tersebut. Kita perlukan ialah kita mengalu-alukan, menggalakkan supaya masyarakat melaporkan kepada Cyber Security Malaysia kalau ada insiden, ya, supaya kita boleh membantu. Sebab ada yang melaporkan kepada kita, tetapi dia bentuk dia fake, dia bukan ransomware, ya, bentuk benda lain, ya, supaya kita boleh beritahu. Tapi yang penting di sini ialah kesedaran. Kesedaran di kalangan masyarakat, khususnya organisasi-organisasi yang berkenaan tentang kewujudan ini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penyerahan projek MOSTI Social Innovation MSI bagi program pembangunan komuniti berekonomi di Tangkak, Johor.